daripada pasukannya. Formasi pasukan Sabah FC 3-4-3 di atas kertas. Saya pasti ada sedikit pertukaran. Cubaan sebentar tadi. Ashraf lepak jauh. Cenderakan di hadapan Tantisu. Ada Embalo di hadapan. Akan mengambil sepakan. Jauh ke depan. Tantisu berada di situ. Adriano. Namun Tantisu berjaya untuk dapatkan bola kepada Tantisu. Tantisu cari larian Nazirul Naim. Kembali kepada Tantisu. Di bahagian kiri ada Nazirul dan juga Justin Bass berada di situ. Park memenangi Ra Wilson. Berjaya Ra Wilson untuk menangi bola. Pada Park. Park ke depan mengeluarkan bola. Park Tae Soo. Kepada Park Tae Soo. Park mencari larian Alto Linus di bahagian kiri. Nazirul kepada Park Tae Soo. Park mengantar kepada dan Park Tae Soo berada di situ untuk memenangi bola tersebut. Dari Park Tae Soo. Park bola tak lepas sekali lagi. Dan juga Sonny Nordi mengucar ngacirkan pertahanan pasukan Sabah setakat ini. Taiki mengundang bahaya bagi pasukan Sabah. Park Tae Soo. Park membuat percubaan agak ambisius daripada Park. Pada Adriano pula kali ini dijatuhkan. Kalau mencari imbalo di situ daripada Stu Wilkins. Park Tae Soo bagaimana berjaya untuk dibalik. Jerry balik pada Park. Nazirul. Tae Soo. Siapa yang ada membuat larian terlepas daripada Park Tae Soo. Kedayo cuba bukan perhatian. Penjaring 6 gol pasukan Sabah setakat ini di musim ini. Park Tae Soo terkena benteng. Bola terlepas Park Tae Soo. Daripada Nazirul Naim, percubaan daripada Park Tae Soo. Ashraf padang yang basah namun Nazirul balik Park. Sonny Nordi berada di situ. Di hadapan. Park berada di situ untuk memenangi bola. Ada Nazirul Naim. Mengantar kepada Park Tae Soo. Mencari larian siapaan. Kena Ra Wilson. Dan bola dikeluarkan. Amri Yaya kepada Park Tae Soo. Park mengantar ke depan. MMOT berada di situ. Park Tae Soo. Berjaya untuk memenangi bola. Bagaimana daripada Embalo. Cantik. Datangkan bahaya bagi pasukan Sabah. Park kepada Taiki. Tidak faham. Sonny Nordi terlepas bola itu. Park Tae Soo berjaya untuk cari Justin Bass. Park Tae Soo dilayangkan kad kuning. Tackle yang dilakukan pada barisan. Park Tae Soo cari larian mungkin daripada Farhan Roslam yang dicari oleh beliau kepada Park. Ada Alto Linus. Tae Soo kepada Irfan. Tae Soo kepada Amri. Namun Park Tae Soo berjaya untuk menangi bola mengantar kepada Farhana. Bola sedikit terkebelakang. Farhan berjaya. Tae Soo. Tae Soo cari Taiki namun kurang cepat. Tackle dilakukan oleh Taiki. Statistiknya di Likas, ayo kita saksikan 14 percubaan dari Sabah.